Kesucian proses timbang tara mesti sentiasa dipertahankan dan penyalahgunaan proses timbang tara perlu ditentang. Demikian menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Dato' Sri Azalina Osman Said dalam ucapannya di Kolokium Timbang Tara Antarabangsa 2023 di London. Ucap tamat beliau dengan tema kedaulatan negara dan kekebalan dalam timbang tara komersial turut mengambil contoh kes tuntutan penipuan pihak Sulu. Malaysia is also in the process of obtaining an annulment on the final award issued by the rogue arbitrator of the Stamford at the Paris Court of Appeal. With this annulment, the government's long-standing battle against Sulu claims will come to an end as the basis of the claims will cease to exist, inshallah. Tambah beliau, dalam penipuan Sulu, mereka cuba memeras ugut Malaysia sebanyak $14.9 bilion yang dibiayai pembiaya litigasi pihak ketiga Terium. Justru, perilaku penimbang tara perlu disemak semula dan perlu ada pengawasan pembiaya litigasi pihak ketiga. Ia juga perlu ada ketelusan dan kewajipan pendedahan oleh pihak-pihak berkaitan.